Yang pertamanya ada benda sensor gear dah rosak. Sensor gear dah rosak. Masuk. Kunci dia start. Okey, nampak meter dia. Okey, check light dia padam. Nyala balik. Okey, yang ni kita try tekan minyak. Tak berjalan. Tak ada apa langsung. Ha, ni nama dia rosak lah benda ni. Okey, kita matinya balik. Minta maaf, isap okok. Kita ambil yang kedai potong punya. Original. Masuk. Okey, masuk lah. Kita on kunci, start balik. Okey, dia padam. Lepas tu dia keluar balik. Ini yang kedai potong punya ni. Rem pun tak jalan. Tak jalan. Okey, kita mati enjin balik. Kita masuk yang ketiga. Tapi model lain. Model nombor 3. Yang ni tadi model nombor 2. Ini original dia punya lah. Kedai potong punya. Ini pun original kedai potong. Itu nombor 3. Okey, masuk. Kita try start balik. Okey, padam check light. Kita try rem dia. Tapi dia menyala check light. Lepas tu dah tak boleh nak rem sangat. Tak ada power. Okey. Kita matinya balik. Sekarang ni, nak tengok nombor berapa pula pun tak tahu dah. Betul ke mana ni? Tanya, nak kena beli yang baru. Original. Tapi, costing dia tinggi. Kan, harga dah kat 1,000 lebih. Nak beli takut tak jadi. Okay?